Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan Selamat pagi kepada semua Terima kasih Saya ucapkan kepada seluruh yang hadir populasi media Dan juga sahabat-sahabat influencer sel uh, Yang pertama sekali Saya ingin merakamkan dahulu uh, Ucapan ta'ziah ta uh, Khususnya kepada uh, Ahli keluarga uh, Anggota-anggota FRU yang kemarin Terlibat dalam kemalangan tragis di Jalan Tikus Sungai Lampatul Intan Perak dan peristiwa tersebut sangat uh, menyayat hati kita semua dan mudah-mudahan mereka semua ditempatkan di tempat yang baik di sisi Allah Subhanahu Wataala. Insya Allah. Baik dan saya ucapkan takziah kepada seluruh ahli keluarga. Baik. sahabat, -sahabat media uh, yang dirahmati Allah Taala sekalian yang pertama sekali uh, sekali lagi mengucapkan terima kasih atas kehadiran pada hari ini. Uh, seperti yang kita sedia maklum, baru-baru ini negara dikejutkan dengan penangkapan Tan Sri Datuk Alex Oi. Alex Oi yang didakwa terlibat dengan skandal NBI International. Ini menjadikan beliau sebagai individu ketiga bergelar Tan Sri yang ditahan selepas Tan Sri Datuk Tang Kian Sun dan Tan Sri Datuk Dr. Ko Eng Chuan. Saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan tahniah dan juga penghargaan kepada pihak SPRM dan juga PDRM atas tindakan tegas dan pantas mereka. Ini adalah satu langkah penting dalam usaha untuk kita memerangi rasuah dan juga jenayah kewangan. Namun perkembangan ini kalau kita lihat menimbulkan beberapa persoalan besar yang perlu untuk kita sama renungi dan perlu diperjelaskan oleh pihak-pihak yang berautoriti. Yang pertama sekali, adakah masih ada tokoh-tokoh lain yang berprofil tinggi yang terlibat dalam skandal ini? kerana kalau kita tengok berdasarkan makluman yang diperolehi skandal ini telah berlangsung begitu lama dan kemudian jumlah yang ditipu oleh uh, skandal ini pun mencecah 2 juta uh, orang dan juga kalau kita tengok jumlah uh, penipuan pun melibatkan satu jumlah yang agak besar uh, hampir 3 bilion lebih jadi kita ingin tahu adakah perkara ini uh, melibatkan orang lain ataupun pihak-pihak lain dan ini perlu diperjelaskan. Dan rakyat juga ingin tahu adakah siasatan akan diteruskan secara menyeluruh kerana skim ponzi ini telah wujud sejak 2012 lagi di Pulau Pinang. Jadi di negeri kita ini isu ini sebenarnya sudah berlangsung agak lama dan kalau kita tengok ada penglibatan-penglibatan tertentu dalam projek di negeri Pulau Pinang. Yang kedua, uh, bolehkah kerajaan menjamin bahawa proses siasatan dan perbicaraan kes ini dapat dilancung dilan, dijalankan sorry, dijalankan secara telus dan bebas daripada sebarang pengaruh politik ini penting supaya rakyat dan pelabur terus yakin dengan sistem keadilan di negara kita dan yang paling utama sekali kalau kita tengok uh, projek ini ataupun uh, individu ini beliau terlibat uh, beliau merupakan pengasas ataupun uh, pemilik syarikat ideal yang saya rasa semua sudah maklum syarikat ini memiliki 20% daripada konsortium SRS yang menguruskan LRT di Pulau Pinang selain daripada Gamuda yang memegang 60% selain daripada syarikat yang dimiliki oleh Anak Tan Sri uh, Mendiang Bonsiu 20% syarikat tadi ini juga memegang 20% saham di dalam SRS Konsortium yang mana syarikat ini aa... Uh, akan bertanggungjawab menguruskan LRT di Pulau Pinang ini satu perkara yang besar dan saya pernah tanya di parlimen berapa kos untuk LRT ini dan saya rasa semua sudah maklum asalnya daripada syarikat projek yang dibiayai oleh swasta kemudian dibiayai diumumkan dibiayai oleh kerajaan 10 bilion kemudian diumumkan 13 bilion dan yang terakhir diumumkan oleh uh, menteri pengangkutan Sebelum ini uh, angka tersebut belum lagi finalize belum lagi muktamad. Jadi jumlah ini agak besar dan yang menariknya syarikat yang akan menguruskan LRT ini ada juga terlibat dengan uh, sebahagiannya ada terlibat dengan isu yang uh, menggegarkan negara ini. Jadi uh, kita nak bertanya adakah kesan ataupun penangkapan ini akan memberi kesan kepada projek LRT di Pulau Pinang yang mana kita sedia maklum Tan Sri Datuk Alex Oi adalah pengurusi eksekutif ideal property group syarikat yang menjadi rakan kongsi dalam konsortium SRS. Adakah projek ini akan terjejas? Dan selain itu ada juga projek yang lain, projek jajaran. Kalau kita tengok jajaran di uh, air hitam. Yang mana projek jalan bypass air hitam jelutung. Oleh kerana akaun syarikat beliau ini dibekukan kita dimaklumkan bahawa dibekukan jadi bila dibekukan adakah projek di jelutung air hitam itu akan tersangkut sebab bila dibekukan dia akan menjejaskan projek uh, jadi kita ingin bertanya kepada pihak kerajaan adakah perkara ini akan mengganggu projek yang sedang berjalan dan yang kedua projek jalan daripada Tanjung Bunga ke Teluk Bahang dan juga dimaklumkan dia akan dimulakan jadi adakah projek-projek uh, ini akan terganggu dengan uh, penangkapan ini jadi semua ini memerlukan penjelasan daripada kerajaan negeri dan kami rakyat negeri Pulau Pinang akan terus memerhati dan mengikuti rapat perkembangan kes ini kami beri sepenuh kepercayaan kepada pihak berkuasa dan juga badan kehakiman dan berharap tidak ada sesiapa pun tak kiralah pangkat ataupun kedudukan akan terlepas daripada tindakan undang-undang jika bersalah hukumlah mereka dengan setimpal agar mesis jelas dapat dihantar jenayah seperti ini tidak boleh dikompromi. Jadi PAS Pulau Pinang berharap kes ini dapat diuruskan dengan penuh uh, kebaik-baik dan juga dengan penuh integriti. Jadi itu di antara sedikitlah kenyataan media pada hari ini berkaitan dengan isu yang uh, walaupun saya melihat isu ini dia tidak diulas secara panjang lebar, tidak diberikan respon yang sebaiknya. Tetapi sebenarnya isu ini sangat besar kerana dia melibatkan negara kita dan juga melibatkan negeri kita yang tercinta ini, Pulau Pinang. Jadi uh, setakat itu dulu sidang media untuk uh, orang yang pertama ini, saya serah balik kepada pengurusi. Terima kasih. Okay, boleh, boleh tanya soalan? Uh, saya membangkitkan isu ini kalau tak ada soalan saya sebuah. Saya membangkitkan isu ini sebab yang pertama sekali kita perlu dapatkan penjelasan daripada kerajaan negeri Pulau Pinang. Itu yang paling utama. Sebab saya merasakan walaupun saya ni pembangkang, walaupun PAS di negeri Pulau Pinang ni pembangkang, tapi kita juga adalah rakyat di negeri Pulau Pinang. Jadi sebagai rakyat di negeri Pulau Pinang, kita ada rasa cinta, rasa kasih. Tak kira lah Melayu, Cina ataupun India, kita ada rasa kasih kepada rakyat di, kepada negeri kita sendiri. Jadi oleh kerana itu kita perlukan penjelasan tentang isu ini sekiranya kerajaan negeri masih berdiam diri jadi ini akan menandakan bahawa kita tidak ada tidak ada respon dan perkara ini akan menjadi kebimbangan yang semakin besar di kalangan rakyat negeri Pulau Pinang itu satu yang kedua kita mengharapkan sidang dunia akan datang ia akan berlangsung pada uh, minggu ini dan juga minggu depan kita minta kepada ADUN-ADUN pembangkang untuk membangkitkan isu ini di dalam sidang dun dan kita minta kepada ADUN-ADUN kerajaan juga yang sayang kepada negeri untuk memangkitkan perkara sama. Kerana perkara ini melibatkan satu jumlah yang besar, melibatkan uh, isu yang besar sebenarnya di negeri Perpinang ini. Uh, kerana bila melibatkan pembekuan aset dan juga kita dimaklumkan bahawa Tan Sri ataupun uh, syarikat ini memiliki banyak properti di negeri Pulau Pinang. Dan kemudian ada projek-projek lain yang dilaksanakan oleh syarikat ini. Jadi saya merasakan bahawa kerajaan negeri patut mengambil perhatian tak kalah uh, bila disebut sebelum ini Pulau Pinang negeri yang bersih daripada rasuah negeri yang mengamalkan CAT sepatutnya mengambil perkara ini sebagai satu perkara yang besar dan perlu menyelesaikan dengan dengan uh, kaedah yang terbaik dan juga membersihkan uh, nama sekiranya kerajaan negeri terpalit dengan isu-isu yang seumpama ini. Ha, baik. 没关系。